Di bahagian tenggara negeri Nebraska, Amerika Syarikat, tersembunyi sebuah permata kecil bernama Nebraska City. Pekan ini bukan sekadar titik di peta. Ia adalah jiwa kepada pekan epal. Setiap tahun, apabila kalendar beralih ke bulan September, seluruh pekan itu seolah-olah diselimuti oleh aroma manis buah epal yang ranum. Selama 70 tahun, festival epal telah menjadi nadi kehidupan di sini jalan-jalan dipenuhi dengan gerai yang menjual pai epal panas, sidir segar yang membasahi tekak, perarakan berwarna-warni dan pertandingan membuat pai yang riuh rendah. Ia adalah masa di mana tua dan muda meraihkan hasil tuayan musim luruh dengan penuh kesyukuran. Di tengah-tengah kehangatan pekan inilah tinggal Roy dan Hana. Roy berasal daripada keluarga yang disegani, pemilik ladang epal yang telah diusahakan turun-temurun. Namun, berbeza dengan jangkaan ramai, Roy tidak lagi menjejakkan kaki ke ladang itu. Dia kini bekerja di sebuah kedai barangan rumah di pusat bandar, memilih kehidupan sederhana yang jauh daripada legasi keluarganya. Punca kepada keputusan besar ini berbalik kepada wanita yang paling dicintainya, Hannah. Kisah duka mereka bermula semasa tahun akhir universiti. Detik di mana masa depan kelihatan cerah dan perancangan perkahwinan sedang diatur. Satu kemalangan jalan raya yang mengerikan telah meranapkan impian Hana. Kaki kanannya hancur, meninggalkan kecacatan kekal yang serius. Hari-hari selepas kemalangan itu adalah mimpi ngeri. Hana terpaksa mengharungi sesi fisioterapi yang menyakitkan setiap hari. Dia terikat pada kerusi roda dunianya menjadi sempit dan terbatas. Rasa rendah diri menghantuinya. Dengan kaki yang cacat ini, bagaimana saya boleh menjadi isteri petani? Saya tidak akan mampu membantu keluarga awak di ladang. Roy, luah Hana berulang kali dengan linangan air mata. Dia hampir membatalkan perkahwinan itu, tidak mahu menjadi beban seumur hidup kepada lelaki yang dicintainya. Namun, Cinta Rui lebih besar daripada ketakutan Hana. Tanpa ragu-ragu, dia membuat keputusan yang mengejutkan semua orang. Dia melepaskan hak pewarisan ladang epal keluarganya. Dia memilih pekerjaan di bandar semata-mata untuk memastikan Hana tidak merasa bersalah atau tertekan. Ibu bapa Rui, dengan hati yang luhur, menerima keputusan itu. Mereka memeluk Hana sebagai anak sendiri senyap-senyap melindungi pasangan itu dari jauh. Membiarkan mereka membina kehidupan mengikut rentak mereka sendiri. Hanah menyimpan rasa terhutang budi yang mendalam. Dia bersumpah, walau sesakit manapun, dia tidak akan berhenti berusaha. Bertahun-tahun berlalu, berkat kecekalan yang luar biasa, Hanah akhirnya mampu berdiri dan berjalan, walaupun terpaksa bergantung sepenuhnya pada tongkat. Suatu malam yang tenang, Hana memegang tangan Roy dan berkata dengan suara bergetar, Roy, impian saya belum padam. Satu hari nanti, saya mahu kita kembali ke ladang itu. Walaupun saya tak boleh memetik epal, saya boleh uruskan pentadbiran. Saya mahu awak bangga dengan warisan keluarga awak semula. Roy hanya tersenyum, mengangguk perlahan namun di matanya terpancar sinar harapan baru. Takdir mempunyai cara tersendiri untuk membuka jalan. Pada suatu petang, ketika mereka sedang berehat di sofa menonton rancangan kembara kegemaran mereka, sebuah episod tentang budaya Asia disiarkan. Roy tiba-tiba menegakkan badannya. Sayang, awak ingat tak episod lama dulu? Mereka tunjukkan satu festival di Malaysia. Penganutnya berjalan berpuluh kilometer mengiringi pedati perak di bawah panas terik. Hannah memejamkan mata, cuba mengingat. Ah, ya. Saya ingat. Festival Taipusam, bukan? Di mana lautan manusia berbaju kuning berjalan tanpa henti. Ada yang membawa kadadi menuju ke sebuah kuil di dalam gua batu kapur yang tinggi. Ingatan itu kembali jelas. Taipusam, salah satu perayaan paling ikonik di Malaysia. Perjalanan suci dari Kuil Sri Maha Mariaman di Kuala Lumpur hingga ke Batu Kez, atau perarakan besar di Pulau Pinang. Ia adalah simbol kesetiaan, pengorbanan dan kekuatan mental. Di skrin televisyen dahulu, mereka terpegun melihat semangat penganut yang berjalan kaki berkilometer jauhnya demi menunaikan nazar. Masa tu saya masih di kerusi roda. Saya cuma mampu berangan bisik Hana. Mata Rui bersinar-sinar. Sebab skim kita mesti pergi sekarang. Kita akan ke Malaysia. Kita akan saksikan perarakan jarak jauh itu dengan mata kepala sendiri. Dan kali ini, kita akan guna kaki awak untuk berjalan di sana. Hana. Hana terkejut. Sekarang, tapi musim menuai epal dah dekat, kita pun sibuk nak pindah rumah. Roy memegang bahu isterinya. Kalau kita tak pergi sekarang, mungkin kita takkan pergi sampai bila-bila. Kaki awak dah kuat. Saya nak awak rasa sendiri angin di sana, bunyi gendang dan semangat orang-orang itu. Ini bukan sekadar bercuti ini tentang meraihkan sejauh mana kita dah melangkah. Melihat kesungguhan di mata suaminya, Hanah akhirnya tersenyum. Baiklah. Mari kita ke Malaysia. Perjalanan itu adalah satu lompatan besar bagi mereka yang tidak pernah keluar negara. Selepas penerbangan yang panjang meletihkan, mereka mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA sebaik sahaja melangkah keluar dari pesawat, Hana tergamam. Roy, ini betul-betul lapangan terbang K? Kenapa ia begitu senyap, bersih dan cantik macam hutan dalam kaca? Apa yang lebih menyentuh hati Hana adalah betapa mesranya fasiliti di situ terhadap orang kelainan upaya, OQ. Laluan landai yang luas, lift berkaca yang mudah dicari dan tandas yang sangat selesa segalanya direka dengan penuh teliti. Mereka menaiki tren laju KLIA Express ke KL Central, memandang keluar tingkap melihat ladang kelapa sawit yang menghijau. Sebelum bertukar menaiki tren ETS, elektrik tren sedis, ke utara tanah air untuk menyertai festival tersebut. Satu insiden kecil di stesen kereta api meninggalkan kesan mendalam. Ketika beratur di kaunter tiket, Hana kelihatan gelisah kakinya mula terasa lenguh dan dia takut tidak sempat sampai ke platform. Tiba-tiba, seorang petugas stesen lelaki berbangsa Melayu dengan senyuman manis menghampiri mereka. Selamat datang. Boleh saya bantu tuan dan puan? Nampak seperti perlukan bantuan. Apabila Rui menjelaskan keadaan Hana, petugas itu tidak membuang masa. Mari ikut saya. Saya akan iring anda ke lift peribadi. Dia mengambil beg berat dari tangan Roy dan beg galas Hana, kemudian berjalan perlahan, menyesuaikan langkahnya dengan langkah tempang Hana yang perlahan. Terima kasih, tapi kami tak pandai cakap Melayu, kata Hana segan. Petugas itu ketawa kecil. Jangan risau, no problem. Di stesen seterusnya nanti, saya sudah hubungi rakan setugas di sana. Mereka akan tunggu anda di pintu tren dengan kerusi roda jika perlu. Hanah dan Rui berpandangan, tidak percaya. Ada orang tunggu kita di stesen depan? Benar bagai dikata. Sebaik sahaja pintu tren terbuka di destinasi, dua orang petugas sudah bersedia menanti mereka dengan senyuman. Encik Rui, Puan Hanah, Selamat datang ke Malaysia. Perkara sebegini. Koordinasi dan keprihatinan sebegini untuk orang asing. Tak mungkin berlaku di Amerika, bisik hanah dengan mata berkaca. Di sinilah dia mula memahami konsep budi bahasa rakyat Malaysia. Hari Festival tiba. Bandar itu bermandikan cahaya matahari tropika yang terik. Jalan raya sesak dengan ribuan manusia. Bunyi gendang urumi melam berdentung kuat diselangi laungan Del. Del yang membakar semangat. Di hadapan mereka, pedati perak, silda cariut yang membawa Dewa Murugan bergerak perlahan, ditarik oleh lembu jantan yang dihias indah. Cantiknya. Jauh lebih indah daripada dalam tidi, kata Hanah. Sedang mereka asyik memerhati, satu suara mengejutkan mereka dari belakang. Eh? Wait a minute. Kamu berdua? Seorang wanita dengan mikrofon, dikelilingi kru kamera, merenung mereka. Itu adalah wartawan televisyen yang sama dari rancangan yang mereka tonton bertahun lalu. Kamu datang ke Malaysia sebab tonton rancangan kami dulu? tanya wartawan itu dengan nada tidak percaya Apabila Roy mengesahkannya wartawan itu menjerit kegembiraan Ini satu keajaiban Penerbit rakam ini Mari jalan bersama kami Tanpa disangka Roy dan Hannah menjadi sebahagian daripada dokumentari itu Mereka mula berjalan mengiringi perarakan Namun realiti tidak seindah mimpi. Selepas satu jam berjalan di bawah matahari Malaysia yang panas membakar, fizikal Hanah mula menyerah kalah. Perlu membasahi dahinya. Kakinya berdenyut kencang. Tiba-tiba, dia teruyung hayang dan terpaksa duduk di atas pembahagi jalan, memegang lututnya yang sakit. Nafasnya kencang. Maafkan saya, Rui kaki saya. Ia tak kuat rintih Hana. Air mata kecua mula mengalir. Roy berlutut mengelap peluh isterinya. Jangan minta maaf. Awak dah berjalan sejauh ini. Saya bangga dengan awak. Kreo kamera mula cemas, cuba mencari air dan tempat teduh. Tiba-tiba, kedengaran suara kanak-kanak. Auntie sakit, ke? empat orang budak lelaki tempatan seorang Melayu, seorang Cina dan dua orang India memandang Hanah dengan wajah risau. Walaupun bahasa mereka bercampur-campur, bahasa rujak, niat baik mereka jelas. Sekejap, saya panggil Mark, jerit salah seorang budak itu sebelum berlari pantas ke sebuah rumah kayu berhampiran. Rakan-rakannya yang lain kekal di situ, cuba mengipas Hanah dengan tangan kecil mereka. Tidak lama kemudian, budak itu kembali menarik tangan ibunya, seorang wanita Melayu berbaju kurung kedah. Ya Allah, puan nampak pucat sangat ni, kata wanita itu dalam bahasa Inggeris yang mudah. Rumah saya dekat saja tu. Mari, masuk berehat. Luar panas sangat ni. Tanpa banyak soal, wanita itu memapah hanah bersama Rui mereka dibawa masuk ke perkarangan sebuah rumah kampung tradisional yang indah dengan seni bina kayu yang membenarkan angin lalu, menjadikan dalam rumah itu sejuk dan nyaman. Di anjung rumah, Hana didudukkan di atas kusin empuk. Wanita itu segera membawa tuala basah yang sejuk dan meletakkannya di kaki Hana yang bengkak. Terima kasih. Terima kasih sangat, Hana terisak-isak terharu dengan kebaikan orang yang tidak dikenali. Tak apa, rehatlah. Tetamu itu pembawa rezeki, kata wanita itu lembut. Dia kemudian menghidangkan air sirap bandung berwarna merah jambu berais dan sepinggan kuih seri muka dan karipap. Watawan itu bertanya, semua budak ni anak puan ke? Wanita itu ketawa besar. Eh, bukan ini semua anak jiran tetangga. Di kampung ni, anak jiran macam anak sendiri. Kami hidup muhibah. Mendengar itu, hati Roy tersentuh. Inilah semangat Malaysia yang sebenar perpaduan yang bukan dibuat-buat, tetapi lahir dari hati. Selepas beberapa jam berehat dan berbual, matahari mula terbenam. Kaki Hana sudah berasa lebih baik tuan rumah itu tiba-tiba tersenyum penuh makna. Alang-alang dah sampai Malaysia dan malam ini ada pertunjukan bunga api penutup festival. Apa kata kamu cuba pakai baju kami? Mata Hanah membulat. Boleh ke? Nenek tua di rumah itu keluar membawa beberapa helai kain. Ini baju kebaya nyonya lama nenek. Kainnya lembut dan ini baju Melayu teluk belanga untuk suami kamu. Malam itu, transformasi berlaku. Roy kelihatan segak dengan baju Melayu biru laut dan kain samping. Hana pula kelihatan anggun mengenakan baju kebaya putih bersulam bunga dengan kain batik sarung. Apabila nenek itu membantu mengikatkan kerongsang di dada Hana, Hana memandang cermin dan menangis lagi, kali ini tangisan bahagia. Dia merasa cantik, sesuatu yang jarang dirasainya sejak kemalangan itu. Kamu nampak macam pengantin, puji nenek itu. Kanak-kanak tadi membawa mereka ke tepi sungai yang lapang. Langit malam yang gelap tiba-tiba diterangi oleh ribuan bunga api yang meletup berwarna-warni merah, hijau, emas. Tuan rumah itu datang membawa satu beg plastik besar. Nah, ini bekal untuk makan sambil tengok bunga api. Ada sate, nasi lemak bungkus dan cendol. Makanlah. Di bawah cahaya bunga api yang bergemelapan, Roy menggenggam erat tangan Hana. "Roy, rasa macam mimpi," bisik Hana. "Ini bukan mimpi, Hana. Sebab awak tak pernah putus asa, sebab awak berani melangkah, kita sampai di sini." Di tanah yang penuh dengan orang yang berhati mulia ini. Hannah mendongak ke langit. Saya nak datang lagi, Roy. Kali depan, saya berjanji. Saya akan berjalan dari mula sampai habis perarakan itu. Saya akan jadikan itu motivasi untuk rehabilitasi saya. Sekembalinya mereka ke Nebraska, episode leedition itu disiarkan ke seluruh dunia keluarga Roy berkumpul di hadapan TV, menyaksikan perjalanan emosi itu. Imej anak-anak Malaysia berbilang bangsa yang prihatin, layanan istimewa petugas kereta api dan kebaikan ibu di rumah kampung itu menyentuh hati jutaan penonton. Paling menyentuh hati adalah baba Ahi, Hana, berdiri tegak dan anggun dalam baju kebaya, tersenyum di bawah simbahan cahaya bunga api Malaysia. Stesen TG itu dibanjiri ribuan surat dan e Ramai penonton yang senasib dengan Hana menulis, melihat Hana berjalan di Malaysia memberi saya harapan baru. Saya juga mahu bangkit. Kebaikan hati tidak mengenal sempadan. Pada musim bunga itu, sebuah pengalaman di kampung kecil di Malaysia bukan sahaja telah menyembuhkan jiwa Roy dan Hana, tetapi telah menyalakan api harapan di